Assalamualaikum geng. Okey, hari ni kita nak buat cara-cara pemasangan disk rotor. Sebab kalau buka tu semua orang dah tahu, pasang je tak tahu. Okey. So kita masukkan disk rotor ni. Okey, masukkan skru. 2 biji skru tau. Okey. Sini satu. Tekan sikit. Okey, satu lagi. Okey, lepas tu kita hammer dia sikit. Bagi dia sesedap rasa. Okey, hammer sikit. Okey, dah settle. Lepas tu kita masukkan kaliper balik. Okey, masukkan kaliper. Letakkan skru 17 satu ke atas. Lepas tu dia ada lagi satu bawah pun sama dekat 17. So ketatkan lah. Okey, masukkan skru 17. Okey, ketatkan. Okey, dah ketat tu. Okey, kita boleh press lah piston kaliper ni. Kita press dulu pakai special tools ni supaya brake pad baru nanti boleh senang masuk lah. Okey, sebab dia pakai brake pad baru, so senang masuk lah nanti. Kena press bagi rapat lah piston dia. Okey, sebelum tu kita check dulu kat pin kaliper ni. Function tak function, okey tak okey. Kalau tak okey kita tambah grease lah. Kita buka balik, cuci balik, tambah grease. Lepas tu kita masukkan balik lah dia punya apa ni, belakang ni, pelapik dia ni, kita masukkan balik. Okey, kita masukkan balik pelapik dia. Sebab kalau tak masuk nanti dia akan longgar ataupun dia risiko untuk bunyi tu ada lah. Okey, masukkan balik. Lepas tu kita gosok sikit bagi habuk-habuk daripada kilang tu hilang. Sebab kalau kita pasang macam tu dia akan bunyi bergeser lah. Okey, so kita asah-asah sikit, ketuk-ketuk sikit bagi keluar. Okey, so kita pasang lah. Nak pasang ni senang je. Okey, korang masukkan, sengitkan sikit. Lepas tu tekan je masuk. Sebab dia ada pin je kat belakang ni. Okey, dah settle. Lepas tu depan pula. Okey, tekan, klik je. Okey, settle. Senang je. Tutup lah. Pasang lah balik skru dia. Yang ni saiz 12. Okey, ketatkan lah. Kita rasa. Alright, agak-agak ketat tu. Okey lah. Ngam. So kita dah siap pasang kaliper. Okey,